Badan Amal dan Kebajikan Tenaga Isteri-Isteri Menteri dan Timbalan Menteri Bakti dan YTL Corporation Berhad menyerahkan sumbangan menilai RM70,000 kepada 14 rumah kebajikan sekitar Lembah Klang sempena Tahun Baru Cina. Setiap rumah kebajikan menerima sumbangan sebanyak RM5,000 yang disampaikan Yang di-Pertua Bakti Datin Sri Rosmah Mansur. Antara penerima sumbangan adalah Cempaka Budis, Rumah Harris, Chester Rawang, Gabungan Orang Cacat, Rumah Shelter, Victory Youth, Ti Ratana, Cihang Cempaka, Rumah Orang Tua Ampang, Rumah Orang Tua Sungai Wei dan Kompleks Penyayang Bakti. Turut menyampaikan sumbangan Isteri Menteri Perdagangan Datin Sri Lee Sun Lu dan Pengarah Eksekutif YTL Corporation Berhad, Datuk Yoh Sumin. Lebih 300 orang tetamu terdiri daripada warga emas, orang kurang upaya OKU dan anak yatim yang diraikan dengan jamuan isang, selain dihiburkan dengan persembahan permata seni dan pancaragam Sekolah Menengah Kebangsaan Jinjang.